Ayah. Ayah jam berapa Mi ini? Baru jam 4 sore nak. Kenapa lagi berapa kah? Kali? Lagi berapa jam buka puasa? Lagi 2 jam. Kenapa lagi kah? Lapar sekali Ma. Lapar Ki? Haus ku lagi. Yuk kurang. Sabar Ma Ki, lagi 2 jam buka puasa Ki. Daripada kita mengeluh lebih tidur Ma Ki dulu. Nanti azan maghrib baru kita bangun. Iya. Tuh tidur Ma Ki dulu deh. Tidur. Azan nih, buka puasa gitu loh. Minum gitu loh. Azan. Alhamdulillah. Azan subuh deh. Masalah lagi. Astagfirullahaladzim.